YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okay, Happy New Year lah kan. So, hari ni adalah hari yang terakhir lah, 31 hari bulan Disember 2020. Okay, video ni dibuat khas untuk mengakhiri tahun 2020 dan juga untuk menyambut tahun barulah 2021 kan. So satu hari lagi ataupun beberapa jam saja lagi, sebab video ni dibuat sekarang around dalam pukul 9 malam. So kita ataupun Blaster Mania tak adalah nak buat achievement apa yang kita dah tercapai pada 2020, sebab macam tak buat apa-apa kan tahun ni. Sepanjang tahun kita berdepan dengan virus, dengan COVID. Itulah yang kita buat, stay di rumah, tak boleh buat sangat lah apa perkara yang kita plan, macam semua dah hancur. So kita nak ucapkan bye-bye lah kepada 2020. Sepanjang tahun ni memang macam tak ada buat apa-apa lah. So diharapkan tahun baru 2021 ni ada satu fresh start lah kita kata. Artinya ada sesuatu yang baru ataupun tahun ini akan membawakan lebih lah manfaat ataupun benda-benda yang baik kepada kita semua lah. Memang 2020 ni satu tahun yang consider susah lah kepada semua, bukan di Malaysia saja, memang satu dunia, disebabkan masalah pandemik ataupun COVID-19 yang ni. Diharapkan tahun 2021 ni akan lebih bagus lah. So kita tak usah pandang kembali ataupun pandang ke belakang, kita pandang ke depan ya. So sama seperti semua orang, kita ada resolusi kan, resolutions 2021 ni, apa yang kita nak buat ataupun to do list. Biasa kita memang buat lah macam ni, contohlah rata-rata orang akan macam ni lah. First memang nak kurangkan berat badan, nak exercise lebih, nak lebih sehat, nak capai target sesuatu, semua tu kan. Ini bla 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 apa yang biasa orang akan buat. So apa yang Blaster Mania akan buat ataupun resolusi Blaster Mania pada 2020 ni, kita tak nak lah set banyak-banyak kan. Kita cuba set 3 saja. So ini apa yang Blaster Mania ataupun Sean lah rasa dia nak buat bagi pihak Blaster Mania lah, sebab ada dua ni, Blaster Mania ni consider satu company lah. So apa yang nak dicapai oleh company dengan personal tu lain lah. So kita tengok lah apa yang Sean nak buat, dan kita nak buat 3 saja. Tapi memang bukan lah 3 yang tertulis di sini. Jom kita lihat apa yang Sean nak buat. Yang pertamanya, ini first. Kita ataupun Blaster Mania berharap 2021 ni bolehlah mendapat 100,000 subscriber pada YouTube channel kami ya. Sekarang ada 63,000 lebih. Artinya 30,000 lebih lah lagi untuk sepanjang tahun ini. Diharapkan dapatlah. Patutnya saya target nak capai pada tahun 2020 100,000 subscriber, tapi tak berjaya. Tak apa, kita set setahun lagi. Okay, so sebab Blaster Mania ni sebenarnya, ini channel kami Blaster Mania, sebab Blaster Mania sebenarnya sudah buat video lah sejak daripada 2 tahun lepas lah. Ini video pertama, daripada video pertama sampailah ke video sekarang. Memang 2 tahun lepas sampai sekarang 60,000 lebih, average 30,000 lebih untuk satu tahun, consider okey lah. Diharapkan tahun ni 2021 dapat lah capai 100,000 ya.
Harap anda semua yang tengah menonton ini, kalau belum lagi subscribe kepada channel kami, tekanlah button subscribe tu, sebab subscribe anda menunjukkan sokonganlah anda pada Blaster Mania, supaya Blaster Mania bolehlah terus bersemangat ataupun mendapat doronganlah supaya terus membuat apa yang patut dibuat ya. Okey, sebab memang kalau dapat 100,000 dapatlah yang ni daripada YouTube yang dipanggil Silver Play Button, ataupun sebagai satu award lah, anugerah kepada YouTuber yang dapat 100,000 subscriber. So kalau dah dapat ni, dah macam dapat license lah, ha, license to kill lah. Ini 007 lah, James Bond. Tapi bagi saya lah, walaupun channel Blaster Mania ni bukanlah khas seperti channel YouTuber yang lain, yang memang YouTuber yang lain tu memang mereka boleh tunjuk muka, mereka boleh buat apa sahaja yang mereka nak buat kan. Tetapi channel Blaster Mania lebih kepada info lah, information kepada cast, kepada yang minat kepada Blaster, sebab kita buat unbox, kita buat review tanpa lah gameplay semua, tak ada. So memang saya rasa tu kekurangan dia lah berbanding dengan YouTuber yang lain. Tetapi memang channel ni sebenarnya tidak ditujukan lah untuk mencapai apa yang YouTuber yang lain cuba buat, sebab ni lebih kepada information lah, kepada kita punya potential buyer semua tu kan. Tapi apapun, diharapkan tahun ni dapatlah 100,000. So bolehlah kita kata 100,000 yang ni kita dapatlah license Silver Play Button tu lah. Sebab bagi saya, kita tak boleh digelar sebagai YouTuber selagi kita tak dapat 100,000 subscriber ataupun Silver Play Button yang tu. Itu bagi saya lah. Sebab bagi ramai orang, kalau dia ada account YouTube, dia upload satu video pun ke YouTube, dia dah dikira YouTuber. Tapi bagi saya, maybe target saya tu tinggi sikit. Bagi saya, kalau betul-betul boleh digelar sebagai YouTuber, anda kena at least lah capai yang first tu memang 1,000 subscriber. Lepas tu sehingga anda boleh monetize. Dan kalau betul-betul dah boleh dipanggil YouTuber lah, artinya kita boleh bangga, berbangga lah menyatakan kita ni sebagai YouTuber, walaupun anda part time ke tidak, at least anda kena ada 100,000 subscriber. Itu bagi saya lah. So kalau orang tanya saya, you ada buat YouTube tak? Saya malu-malu je sehingga saya dapat 100,000 subscriber. Kalau dah dapat nanti, memang saya bangga sikit lah. Yes, channel saya ada 100,000 ke atas lah, macam tu. So diharapkan anda semua subscribe lah ya. So support-support lah kepada channel Blaster Mania, supaya Sean pun boleh lah mendapat license untuk Blaster Mania ni ya. Alright, so perkara kedua yang kita nak buat ataupun Blaster Mania nak buat, apa dia? Legal, yes. Legalizekan Geo Blaster di negara kita, okay? Supaya abang-abang baju biru tak adalah kacau kan. Sekarang ni memang pada peringkat akhir lah, artinya macam tu lah. Kita daripada setahun lepas ke ataupun setahun lebih lah, daripada dulu lama dah, sampai sekarang kita masih lagi berurusan dengan authority lah, mana-mana bahagian yang berkaitan untuk melegalkan Geo Blaster di negara kita ya. So disebabkan masalah COVID, disebabkan masalah politik yang macam ataupun yang tidak berapa stable di negara kita, so memang benda ni tergendala dan tergendala dan tergendala ya, banyak sangat tu. So anda faham lah, perkara ni bukan mudah untuk dibuat, sebab benda ni memang sensitif. Negara kita memang sensitif terhadap benda ni. Tapi apapun, kita berharap dia akan dapat dilaksanakan tak lama lagi. Memang tak pernah puas, tak pernah puas pula, tak pernah putus asa lah. Memang terus buat, kita buat, kita jumpa dinding, kita terhentak dinding, oh sakit, tak apa, rehat sikit, buat lagi, hentak lagi, rehat sikit, buat lagi, hentak sikit. So memang ini diharapkan anda semua bersabarlah dan teruskanlah menyokong kami ya. Dan janganlah nasihat, janganlah buat perkara bodoh lah, buat tunjuk benda ni di public. Sebab perkara macam ni, kalau tak ada masalah patut dia boleh, tapi kalau masalah dah banyak sangat, so memang dia semakin merumitkan keadaan lah. Alright,
So memang kita berharap kalau one day, satu hari nanti dia dah legal, kita bolehlah open jual macam di, di negara luar lah. Tengok, mereka jual ni senjata betul tau. Macam apa, pasar borong. Nampak tak? Tapi kita tak boleh lah macam ni. Walaupun dah legal, memang ada peraturan dan syarat dia lah. Tapi memang diharapkan pada suatu hari nanti kita bolehlah ada expo ke, ada pameran ke, bolehlah kita beli jauh blaster, bukan senjata betul. Senjata betul macam ni memang tak mungkin lah di Malaysia, terjadi di Malaysia. Okay, so memang kalau dia dah legal nanti, inilah, walaupun saya ambil gambar ni daripada Airsofter, ini memang Airsoft yang mereka main Speed QB. Tapi tengok dia orang punya loadout, dia orang punya setup memang cun, cantik. Memang ini menjadi target lah kita pada masa akan datang. Tengok, ui, bergaya betul lah. Tapi ini memang Airsoft lah. Saya tak kata nak capaikan benda ni dalam Airsoft lah. Kita nak buatkan dia dalam gel blaster. Okay, tengok, bergaya betul lah. Okay, harapkan yang terbaik. Dan kita teruskanlah menanti. Diharapkan pada suatu hari nanti dapatlah dilegalkan ya. Dan sekarang Blastermania ataupun pihak-pihak yang berkaitan masih lagi tengah berusaha. So kepada anda semua peminat Geo Blaster ataupun peminat kepada sukan aktiviti lasak, jangan jadi bodoh, jangan buat perkara bodoh dan teruskanlah menunggu ya. Diharapkan tak lama lagi kita mampulah menjadikan perkara legal yang ni, merealisasikan dia lah. Okay, so perkara yang ketiga dan perkara yang terakhir sebelum saya mengakhiri video yang ni, inilah resolusi kami pada tahun 2021 lah. Tak dapat capai semua, dapat capai 1-2 pun okay lah. Dan yang ketiganya apa? Ketiga yang ni memang menjadi impian lah kepada semua peniaga supaya bisnes mereka terus berkembang maju kan. So daripada sekarang kita ambil stok sikit-sikit dan berharap pada suatu hari nanti dah legal, kita mampulah masuk kontainer panjang besar-besar macam ni, macam Australia. Sebab Australia sana dah legal, mereka boleh buat secara cara legal ya. Okay, so memang daripada satu kontainer berharap dapatlah masuk banyak-banyak kontainer ya. Dan juga bukan sekadar di Malaysia sahaja. Saya berharap ataupun Blastermania berharap apa yang kita buat sekarang ni boleh berkembang. Tak naklah kata satu dunia. Kita mula daripada tempat kecil dan kita spread ataupun kita melebarkan kita punya panggil apa? Kepak lah, kita tebang ke tempat lain. Artinya kita mulakan dengan Southeast Asia, artinya Asia Tenggara. Daripada Malaysia kita bolehlah kepada Indonesia ke, Brunei ke, Thailand ke, Myanmar, Laos, Vietnam, Cambodia, Philippines, semua ni ya. So kita bolehlah buat friendly, international friendly ataupun perkembangan lah, perkembangkan ke mana yang boleh. Bagi saya, saya rasa memang semua lelaki dia minat lah, dia minat dengan gel blaster ataupun bentuk-bentuk senjata lah, walaupun dia tiruan lah. So diharapkan memang berjaya lah kita melebarkan kita punya panggil apa, pengaruh ke kita punya bisnes ni lah pada satu tahap nanti selepas dia legal lah. So ni dah jadi international ya, kita boleh dijadikan dia sebagai satu sukan international ke, kita cabar dengan negara lain. Dan ini baru South Asia, tak cakap lagi negara lain kan. Tapi kita mulakan kita punya impian ke ni, dreams, impian kan. Kita mulakan daripada kecil dan kita jadikan dia besar lah. Dan diharapkan support daripada anda semua. Kita slow-slow ya, slow-slow. Okay, so diharapkan kejayaan bolehlah dicapai. So memang kejayaan ni sebenarnya ada di depan saja. Kita jangan pandang kiri kanan, kita jangan pandang belakang, kita step by step, kita mara ke depan. Dan diharapkan suatu hari nanti tercapai lah. Sebab kita bukan nak buat perkara yang tak baik ya. Kita nak buat ni sebagai satu sukan yang memang sehat untuk semua golongan lah. Okay, apapun, terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton video yang ni dan kepada anda semua yang telah support Blastermania sepanjang 2-3 tahun yang ni. So memang terima kasih banyak-banyak lah. Tanpa anda siapalah Blastermania kan. Tapi kita memang masih lagi memerlukan sokongan daripada anda semua ya. Dan juga kepada anda semua yang baru
di channel kami, jangan lupa untuk subscribe. Itu yang penting. Kita tak minta apa-apa daripada anda, malah kami juga memberikan giveaway kepada anda semua. So, kita tak minta banyak lah, ataupun kita tak minta apa yang anda perlu bayar ke apa. No, kita cuma berharap ataupun meminta anda meringankan jari anda untuk klik button subscribe sahaja. Sebab kita memerlukan data lah. Artinya kalau kita nak apply apa-apa pun, so pihak yang kita meminta sesuatu tu, dia akan menilaikan anda daripada data. Artinya nombor yang anda tunjukkan. Contoh kalau kita nak apply sesuatu, kita kata di Malaysia ataupun kita mendapat member around-around 1 orang, 10 orang, 1,000 orang, 10,000 orang dengan 100,000 orang. Kalau anda kata saya ada 50,000 orang dah sekarang member, tapi anda cakap dengan mulut saja, dengan ILO saja tak guna kan. Kalau anda tunjukkan, ha, anda tengok kita punya channel ada 150,000 orang sekarang, sebahagiannya daripada Malaysia, yang lain daripada luar negara. Dan kita punya channel ini ada berapa, kita punya YouTube, kita punya Facebook, kita punya IG, semua tu data. Mereka memerlukan data untuk support. Kalau tidak, anda cuma ada beberapa orang baru mula main je, memang susahlah nak apply apa pun. Sama lah kalau kita nak apply loan pun, mereka nak tengok you punya portfolio kan. Anda punya gaji berapa, anda punya bank ada, FD ke tak ada, semua tu. Anda mampu bayar balik ke tak? Itu yang mereka tengok kan kalau anda minta loan daripada bank. Tapi kalau kita minta lesen ke, kita minta nak legalize kan sesuatu ni, mereka nak lihat data. Dah betul ke ada orang banyak dah minat benda ni? Kalau tak banyak ataupun segolongan saja, sikit je, minoriti sangat, mereka tak pandang, tak hirau pun. Tapi kalau banyak, memang berpengaruh lah. Artinya you punya pengaruh tu tinggi sebab banyak orang minat benda ni. So barulah mereka memberikan perhatian lebih kepada apa yang anda nak. That's why saya berharapkan anda kliklah button subscribe tu sekarang. Kita nak data ya, kita nak data. Okay? Saya rasa sampai di sini sajalah video resolusi 2021 yang ni. Diharap kita dapatlah capai satu ke dua ke ataupun semua ataupun lebih daripada apa yang to-do list Sean letak pada Blaster Mania ni. Kalau tak capai pun tak apa, kita tak akan give up. Kita akan teruslah kepada resolusi 2022. Okay. Sampai di sini saja dan semoga berjaya lah, dan semoga segalanya dirahmati Tuhan ke apa, supaya apa yang anda hajat, apa yang anda impikan dapatlah dicapai pada tahun yang ini. Kalau tak dapat dicapai pada tahun yang ini, jangan putus asa, teruskan untuk melaksanakan apa yang kita nak pada tahun-tahun seterusnya. So nak guna perkataan yang ini, insyaAllah pada satu hari nanti, apa yang anda impikan, kalau anda tidak putus asa, anda akan dapatlah mencapai apa yang anda nak. Okay? Jangan putus asa. Kita teruskan bersama-sama menyokong satu sama lain. Dan diharapkan yang terbaik kepada anda pada tahun baru 2021 yang ini mulai esok. Okay? Selamat tahun baru kepada anda semua. Dan kita berjumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blastermania. Kalau anda ada apa-apa harapan ke, hajat ke, ataupun ada apa-apa ucapan yang anda nak ucapkan kepada Blastermania, anda boleh tinggalkanlah di bahagian komen. Okay? Saya Sean daripada Blastermania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.